Hi guys, welcome to my channel. So hari ni macam biasa, kalau korang dah nampak aku pakai topi macam ni, aku nak buat unboxing dan seperti korang boleh tahu dalam tajuk, itulah apa yang kita nak unboxing. So guys, inilah barang dia. So tertanya-tanya apa dia dalam barang ni? Jom kita buka dulu. So barang ni order bulan 4 23 hari bulan, baru sampai hari ni guys. So jom tengok dalam dia apa. By the way, barang ni aku just beli sebab KP lama sangat kat rumah. KP lama sangat. So tak tahu kat rumah, kita beli dulu. So macam biasa, ini bukan paid review ke? Aduh, susah gila guys, tak dapat mana. So guys, moment of the truth. So kita tunjuk sikit lah barang dia. Oh tak apa ni guys. Okay. So sepertinya PXN racing wheel. Jai. Sekejap guys, aku kena keluar dulu guys. So ni lah barang dia guys. So ni lah barang dia. So barang dia adalah PXN. So dia punya model ni, model dia PXN V3 Pro. So tanpa bawa masih ni lah muka depan dia. So dia tulis kat sini support as input, ada vibration, and steering dia 180 angle dia. So ada gear stick dengan analog gas and brake pedals. So dia tulis kat sini dia support PC, PS3, PS4, X1 dan Switch. So jom kita unbox this. Tada! Tu dia. So yang aku beli ni warna oranye. So ni dia punya CD untuk software dia kot, aku pun tak tahu. So ni manual user dia. So okay, ni dia punya kaki lah tu. Ni kaki dia. Okay. Wow, belum lagi. So ni brake gas ni. Lepas tu kat bawah dia, korang tengok ni, dia getah. So bila letak kat bawah dia tak gerak-gerak. So ni boleh buka guys. Boleh buka. Okay. Tu untuk dia punya pedal lah guys. Apa lagi? So ni kita letak api dulu. So apa lagi tu? Tak ada apa dah. So ni lah barang pertama ni guys. By the way ada ni, aku tak tahu ni fungsi ni apa. Tak apa, ni tak dulu. So ni lah kotak dia, kita nampak guys. Oh my god guys, ni letak dia. So ni lah dia punya pedal. Aku nak beli yang warna hitam, tapi disebabkan tak ada stok, ada warna orange, so aku ambil. Pada kalau korang yang berminat nak tengok ke, aku akan bagi link kat bawah, so korang boleh check sendiri. So ni lah
dia punya. So, oh ni getah. Getah kan plastik tapi dia getah. So sedap nak pegang. Tapi ni plastik, yang lain semua plastik. So dia ada shift pedal, clutch tu pedal, ni ada dekat sini. Ini mainan gila guys. So apa lagi yang ada? Kat bawah ni ada. Ni aku rasa dia punya lock. Ni aku rasa untuk lock dari bawah. Tak apa, tu nanti. So ni hanyalah video untuk unboxing je. So dia takkan jadi panjang pun. So untuk review yang lebih lanjut aku akan buat untuk video lain. Cuma ni cuma untuk buat boleh pusing-pusing gitu guys. Tapi dia tak ada habis. So untuk video review penuh, kalau korang nak aku buat review penuh boleh. Korang nak game apa ke, korang boleh suggestkan. Semua korang boleh tag kat bawah. Ini ada hanyalah untuk video unboxing sahaja. So pada korang yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. And untuk tak terlepas dan tak terlupa, subscriber aku dah 100 orang guys. So seperti yang aku bagi tahu sebelum ni, kalau untuk dah lepas 100 subscriber tu, aku akan buat giveaway. So senang je macam mana korang nak join giveaway ni. Komen dekat bawah nombor 1 hingga 100. Disebabkan ada 100 subscriber, so 1 hingga 100. Korang komen je nombor korang. So next video akan umumkan 3 pemenang tu. So ada 3 pemenang guys. Ada 3 pemenang. So kepada korang, dalam video ni juga korang komen kat bawah nombor 1 hingga 100. So next video aku umumkan pemenang dia guys. Okay, kepada korang yang baru je sampai dekat channel aku ni, korang boleh subscribe and korang boleh share dan jangan lupa like video ni. So sampai jumpa di next video. Bye guys.